Ini Gastroid Super Garage Flood Disease kalau SKD 4. Jadi kita berikan PPI dosis tinggi 7 sampai 14 hari. R-TAP Omeprazole ya. 20 mg. Numero 10. S2DT TAP 1. Antekoenam. Sebelum makan. Atau boleh juga lansoprazole 30 mg ya. Lansoprazole 30 mg, numero 10, S2DD tab 1. Setelah didiagnosis tegaknya PPI diteruskan 4 minggu ya, ditambah prokinetik. Jika tidak tersedia PPI boleh digunakan beta blocker ya. H2 blocker itu ranitidin atau simetidin. Ranitidin 150 mg, Mero 10, S2DD TAP 1 antekoenam atau simetidin. Simetidin 400 sampai 800 mg. Lalu kita berikan juga prokinetik. Prokinetiknya domperidon. Domperidon 10 mg. Merah 10. S3DD TAP 1 antekoenam.